Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel Kaswadi Samsudin, Titri Harimau Raya. Okay, untuk vlog kali ini saya nak kongsikan kepada sahabat-sahabat Titri macam mana cara kita nak buat penukaran spark plug Titri macam ni. I'm walking alone, the streets are empty. Everything I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. Sebelum saya lupa, untuk nak buka spark plug, kita tak boleh pakai double stand, kena pakai single stand. Sebab sebelum ni saya dah cuba, sebab masa tu tak pernah buka lagi, saya pakai double stand. Kita punya spanner plug tak boleh masuk, dia sangkut. Okay? Dia sangkut tapak bracket ni, bracket tempat duduk ni, dia tak boleh nak masuk lurus, dia sengit. Jadi kita kena turunkan double stand, pakai single stand supaya kita punya enjin tu dia akan turun rendah sikit, macam tu. Ok, step pertama apa perlu kita buat, kita kena buka dulu lah cover ni. Ok, kita buka dia punya skru ni, keluarkan kita punya cover ni lah, cover bawah seat ni. Kemudian kita kena buka bateri dan juga buka tapak bateri ni. Okey, saya nak buka bateri dan tapak dulu. Okey guys, seterusnya kita nak buka tapak bateri ni, kita ada 2 biji skru ni. So kita buka pakai T-spanner 10 lah. Okey, kita buka dulu. Ok, dah buka kotak bateri. So, lebih kurang macam ni lah. Kita buka kotak ni supaya tangan kita mudah sikit lah nak access. Ok, tangan kat sini. Ni kita punya plug dah dalam ni. Ok. So, satu lagi saya lupa. Kita kena buka juga cover depan ni. Cover bawah ni. Cara buka dia 2 biji skru. Sini, sini. Lepas tu kita tarik ke belakang. Tarik ke belakang lock tu. Dan kita angkat dah. Supaya senang kita nak access kita punya pelak. Kita kena saya pelak ikut dalam minyak tangan kita. Okay, ke bawah macam ni. Okey, cara nak buka kita punya kabel pelak. Okey, tangan masuk ikut depan ni, selut bawah ni. Okey, sampai ke depan ni. Okey, ataupun kita nak access ikut atas ni pun boleh lah. Tapi saya lebih mudah masuk ikut depan ni. Okey, sini tarik sikit. Okey, dah buka dah. Okey, ni dah kita punya kabel plug lah. So sambil-sambil tu boleh check lah, takut kabel plug longgar ke, kalau masalah motor tiba-tiba mati tengah jalan ke, sengkut-sengkut, semput-semput. Keberangkalian juga disebabkan kabel plug kita ni longgar. Banyak berlaku macam tu lah, kabel plug tercabut, longgar kat sini. So kena check lah, ketatkan. Okey, kemudian kita gunakan spanner plug lah. Ni yang asal lah, yang pada enforce bagi, yang panjang ni. Okey. So masuk pada depan ni. Straight je, lurus je. Okey. Lurus. Dan masuk lubang jelah. Okey. Sebab tu kita kena pakai single stand supaya kita punya enjin dia sama level, dia rendah pada tapak ni. Tak ada sangkut. Okey, bila dah masuk kita nak pusingkan. Kalau first time buka memang ketat, pakai je batang besi screwdriver yang bagi tu, cabut dia punya pangkal dia, masuk kat lubang dia ni. Lepas tu pusing lah. Ok, ini kita kena pakai dua tangan lah, sebab saya sebelah tangan pegang kamera, sebelah tangan nak ni agak susah sikit, agak-agak dah longgar tu. Boleh lah kita pusing dengan tangan je. Ok, okay, berjaya dikeluarkan. So inilah rupa saya punya spark plug lah. Spark plug saya ni dah mileage 26,000 lah, dah lebih pada mileage service. Sepatutnya 10,000 ke 15,000 kita dah boleh tukar spark plug. Ok, so sebab apa saya tukar spark plug ni, okay, ada dua simptom berlaku pada Titri saya. Yang pertama, enjin susah nak start lah. Okay, memang kena tekan starter ni banyak kali baru dah boleh hidup.
memang berbeza pada yang biasa lah. Yang kedua, simptom dia enjin mati-mati dekat traffic light. Okay, sampai traffic light, timing dia rendah, enjin mati. Lepas tu bagi off switch dulu, bagi sejuk sikit, kita start balik, dia hidup balik. Tu dua simptom yang berlaku pada T3 saya lah. So sebelum saya buat tukaran plug ni, saya dah pergi scan dulu lah. Saya pergi scan kedai motor nak check simptom ni masalah daripada sensor apa. Tapi selepas saya check tu scan, okey, sekarang ni kita tengah scanning lah. Okay, tengah scan kita punya masalah Harimau Melaya ni. Tak ada apa-apa masalah? Tak ada masalah. Tak ada masalah eh? Oh, tak ada masalah. Tapi dia bila sampai dekat tafilat je, mati. Lepas tu kena relax dulu enjin kan, off dulu, start, dia hidup balik. Tak ada masalah ha? Tak ada error kot. Ke dia punya spark plug dia. Kena buka ni dulu. Ha, ni buka. So akan cucuk kat sini lah. So mesin scanner tu dia akan detect lah masalah apa, sensor apa. Daripada masalah TPS ke, masalah sensor exhaust ke. Dan bak motor kita banyak sensor kan. Tapi bila scan tu memang tak ada error code. So saya start je, bagi hidup je, jalan motor terus je rem. So saya cuba ni nak tukar spark plug. Okay guys, so saya dah beli dah spare part daripada W Motor T3. So ni dah ada spark plug. Dia punya code dia CR9EH9. Okay, so kalau ada kedai biasa, memang saya rasa bengkel-bengkel biasa ni memang tak jumpa. Susah sikit dia punya plug special sikit. Memang kena beli dekat Enforce Segambut ataupun dekat Caikin Pucung. Harga dia ni, ha, ni harga dia. Harga RM86. Memang keras lah harga dia. Dia special sikit apa, sebab dia sini dia punya track dia pendek sikit. Dia ada macam boost kat sini dah. Tu dah ada beza dia. Harga pun memang keras. Ok, jom kita cuba pasang dulu. Harap ok lah masalah ni. Ok guys, sebelum tu saya tunjuk lah perbezaan yang dah pakai dan yang baru lah. Okay. So nampak yang dah pakai, yang dah lama ni, nampak dia punya besi tu dah haus lah, dah makin pendek lah. Beza dia kat situ lah. So yang ni saya dah pakai, mileage dia 26,000 lah. Dah setahun lebih lah. Hampir 2 tahun. So ni baru nak tukar pula. So harap-harap tukar pula ni menjadilah masalah susah enjin, susah nak hidup dan juga simptom mati-mati, enjin mati di traffic light. Okay, jom. Okay, dah siap pasang pula. Kita try on dulu. Okay, bateri pun dah pasang. Okay. So ni temporary lagi lah. Saya punya bracket bateri pun tak ikat lagi, tak apa ada. Start hidup ke tak hidup, tu je dulu. Okay, hidup. Senang untuk